Seronjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM bercadang menjalankan satu kajian holistik mengenai ekosistem industri penyiaran negara, khususnya bagi pemegang lesen penyedia perkhidmatan aplikasi kandungan individu tahun hadapan. Sementara itu, kerajaan masih dalam peringkat mengkaji dan meneliti beberapa rang undang-undang RUU akta berkaitan sebelum Akta Kebebasan Maklum digubal. Laporan penuh kita bersama dengan Andy Reza Rohadian di Parlimen. Baik Andy, teruskan. Ed, terima kasih. Dewan Rakyat dimaklumkan oleh Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Idin Shazli Seed, setakat 30 November, SKMM telah memberikan lesen CASP kepada 35 syarikat. Mana-mana pihak yang berhasrat untuk memberikan perkhidmatan penyiaran boleh mengemukakan permohonan lesen CASP kepada SKMM bagi tujuan penilaian. Penilaian oleh SKMM untuk membuat sure kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia bagi permohonan lesen CASP adalah berdasarkan kepada kriteria yang mematuhi peruntukan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia 1998, Peraturan-Peraturan Komunikasi dan Multimedia Malaysia tahun 2000 dan garis panduan pelesenan. Beliau yang menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Paya Besar Hasanuddin Muhammad Yunus turut memaklumkan CASP diberikan kepada mana-mana syarikat yang berhasrat membekalkan perkhidmatan penyiaran di Malaysia secara komersial. SKMM sebagai badan kaunselia tidak berperanan memasar atau mempromosikan lesen-lesen di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Tambah Aidin, ia sejajar fungsi dan objektif SKMM sebagai pengawal selia industri komunikasi dan multimedia di negara. Baik, dalam pada itu, menjawab soalan Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan yang membangkitkan soalan berhubung pengajaran subjek sejarah di sekolah-sekolah swasta China, Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik memaklumkan isu skandal Wan Malaysia Development Berhad WMDB akan dimasukkan dalam subjek sejarah bagi proses pembelajaran di sekolah. Jelas beliau, ia perlu dimasukkan dalam sejarah sebagai pengajaran kepada generasi muda supaya tidak diulangi. Saya boleh memberikan jaminan bahawa isu 1MDB akan dimasukkan dalam sejarah Malaysia supaya generasi ke depan tidak akan mengulangi. Begitu juga dengan jenayah besar termasuk, yang dilakukan oleh ahli politik di dalam menyamun harta 1MDB, ya. Hutang cuma 31, aset 42 bilion, hutang 31 bilion masuk dalam sejarah. Itu masukkan juga dalam. Begitu juga sejarah yang menyaksikan bahawa khazanah negara telah disamun oleh pemimpin akan dimasukkan dalam sejarah juga. Baik, tambah Dr. Mazli, Dewan Bahasa dan Pustaka DBP telah melaksanakan beberapa pendekatan dalam menerapkan sejarah negara di sekolah-sekolah berkenaan bagi mewujudkan nilai dan juga semangat cinta akan negara. Fakta-fakta sejarah yang akan dimasukkan dalam subjek sejarah juga akan dibincangkan dan dianalisis oleh pakar-pakar akademik selaras keperluan pelajar di sekolah berkenaan. Baik, untuk makluman anda saudara, hari ini turut berlangsung serentak Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Dalam persidangan Dewan Rakyat, ahli-ahli yang berhormat dimaklumkan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanifah Maidin, kerajaan ketika ini sedang meneliti beberapa rang undang-undang RUU Akta berkaitan sebelum Akta Kebebasan Maklumat digubal. Ini termasuk Akta Rahsia Rasmi 1971 dan juga Akta Pelindungan Pemberi Maklumat 2011. Ini kerana katanya kedua-dua akta tersebut akan terkesan dengan pengubalan RUU Akta Kebebasan Maklumat. Kajian penanda arasan ataupun benchmarking juga sedang dilakukan dengan merujuk kepada dua enactment berkaitan, iaitu enactment Kebebasan Maklumat Pulau Pinang 2010 dan enactment Kebebasan Maklumat Negeri Selangor 2011. Pada masa sama, mengadakan sesi libat urus dengan Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, Pejabat Peguam Negara dan juga beberapa pihak yang terlibat. Dan akta ini saya nak beritahu dengan library, kemungkinan juga ada setengah-setengah maklumat tak boleh didedahkan. Ini saya rasa mana-mana kerajaan pun kena terima. Sebab ada setengah-setengah maklumat yang kita nak share ni, maklumat yang berbentuk rahsia, yang tak boleh kita kompromis. Jadi saya rasa ini yang kita sedang timbangkan. Lah. Sebab itulah kita sedang mengkaji sebenarnya keberkesanan undang-undang di Selangor dan di Pulau Pinang.
Baik, saudara, penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Senator Muhammad Yusmadi Muhammad Yusof. Cadangan menggubal Akta Kebebasan Maklumat dipersetujui pada mesyuarat Jemaah Menteri pada 11 Julai lalu. Baik, saudara, kedua-dua dewan ketika ini berehat sehingga jam 2.30 minit petang nanti dan akan meneruskan perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2019 dan juga Rang Undang-Undang yang berkaitan. Kesemua perinciannya anda boleh ikuti kami menerusi Berita Nasional RTM atau secara dalam talian di Berita Nasional RTM YouTube kami. Rangkuman penuh dari Parlimen kami bawakan kepada anda segmen Parlimen 14 pukul 10.30 minit malam nanti. Sekian dahulu berita lain dalam Nasional 1, kita kembali bersama Ed Diangkasa Puri. Silakan, Ed.